Sakit pula hati aku, sakit pula hati aku. Cuba aku buka lampu. Ha, tak tahulah sekarang ni kabur lagi ke tak. Tapi aku nak buka lampu kejap. Okay. Ada salad, bawang putih, bawang merah, bawang Holland. Letak olive oil. Okay. Sekarang kita nak campurkan lada hitam. Kenapa gelap lagi ni? Lada hitam. Ha, gambar dah clear dah kata. Sedap. Sedapnya. Jom kita pergi tengok ayam kita. Okay, ni ayam kita tadi yang dimasak dengan olive oil. Okay, letak parsley dengan lada hitam sahaja. Ni ambil ayam bahagian dada ya, untuk kurus. Boleh pakai butter, boleh pakai olive oil. Okay. Ni dah siap belum? Belum. Tadi kita buat roti homemade tu, kita petak-petakkan dia. Saya pakai cheese Mexican style. Shredded cheese ni. Kenapa nak pakai cheese? Sebab nak bagi sedap. Orang putih kalau diet dia makan cheese. Olive oil. Ah, kita pakai olive oil. Lagi apa lagi tanya lagi? Soalan apa lagi, y'all? Soalan ada apa lagi nak tanya? Kita tengah tunggu roti kita masak. Okay. Haa, dah masak lah. Sekejap. Assalamualaikum. Sambut sedap lapanya. Haa. Ada buat apa pun. Buat salad je. Okay. Yang ni untuk lunch lah. Yang sesuai untuk lunch. Tadi saya dah buat roti dia. Dah crunchy nampak? Haa. Kalau korang makan pizza salad, dia mesti ada roti crunchy kat atas kan. Korang potong petak-petak. Lepas tu korang gorengkan dia kat dalam. So, air fryer. Ayam kali. Tu nampak tu. Ni. Crunchy. Rangup. Okay. Masukkan bawang putih goreng. Dah. Ayam yang angkat. Bawang putih goreng. Allah. Sekejap eh. Sistem saya ni entah apa dia buat. Mari sini. Keluar sini. Sarapan boleh juga ke? Ah, sarapan agak berat sikit lah. Sebab kita makan protein kat sini. Okay, pegang. Sekejap. Okay, ni ayam yang tadi kita dah goreng. Sekarang kita nak masukkan sos sikit. Saya pakai sos garlic tadi. Ni sos garlic eh. Ni portion berapa orang makan? Yang ni. Kau kuat makan tak ni? Aku pun tak tahu berapa portion orang makan. Aku ni masak tak boleh sikit-sikit, tak pandai. Okay, ni sos dia. Sos garlic. Tadi pakai roti apa? Gardenia ke? Roti ni. Potong kecil-kecil masuk dalam air fryer. Goreng berapa lama ayam? Goreng ikut suka anda. Kalau nak garing sikit, goreng lama sikit. Okay? So, sekarang ni kita masukkan ayam. Dan kita pakai organic cheese eh. Organic cheese. Kita pakai organic cheese.
Ada ada perah lemon tak? Ada. Kita kena perah lemon selepas ini. Sedap kan? Tengok pun sedap. Okay. Kita tak pakai apa? Garam ke apa ke. Okay, selepas tu air fryer set 180 celsius 3 minit je. Dia orang tanya air fryer set berapa minit, berapa celsius. So dia 180. Masukkan perahan limau sedikit. Boleh ke pakai mayonis koslo? Mayonis tu dia tinggi sikit kalori dia. Pulang lah. Ada je mayonis yang bagus yang kecap. Apa nama je nama dia tu ha? Yang mayonis untuk orang diet tu. Aku pun dah lupa nama dia apa. Tapi yang ni saya pakai garlic sauce sahaja. Okay, dia ada rasa lada hitam tadi. Sudah. Dia ada rasa cheese dia tadi. Kemudian last sekali kita masukkan telur. Nih. Turu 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 turu. Dah siap. Sekarang kita rasa Olive oil ganti dengan butter boleh kan? Boleh. Sekejap lah. Aku bergarik. Aku rasa Dah kan? Sekejap. So itu sajalah daripada saya untuk makanan tengah hari hari ni. Selamat mencuba. Enak. Kau rasa aku boleh bertahan tak makan rumput ni? Adik aku janji dia nak diet sekali. Kau tipu siang kau. Kau dah gang. Jomlah join kita punya program diet. Kenapa saya tak minum diet meal? Saya minum dinner nanti. Saya akan start puasa pada jam 7 malam. Okay, ini saya punya breakfast. Kena habiskan 3 liter air.